Hello guys, what's up and welcome back to this video. Okay, video kali ni kita nak bercakap sedikit tentang plugin-plugins yang important untuk you guys install. Plugin-plugin ni bukan sahaja penting tetapi baik untuk you guys yang baru ada website dan juga nak increasekan conversion. So, plugin-plugin ni for me saya rasa sangat penting untuk permulaan. So, seperti yang you guys nampak di belah kanan saya ada WhatsApp button. Dan juga di belah kiri saya, dia akan keluar satu pop-up. Nama dia Sales Notification X. So, kita akan install dua ni untuk penggunaan nombor satu, customer service untuk bahagian WhatsApp ini. Sebab ramai orang nak, bila dia nak membeli, before dia membeli tu, dia akan pergi WhatsApp dulu. And then, selepas itu, kita akan go to Notification X ni. Meaning that, bila ada orang beli, dia akan keluar satu pop-up ni. Ini teknik kita panggil teknik FOMO. Teknik FOMO ni nama dia Fear of Missing Out. Apakah itu plugin-plugin, apakah plugin-plugin yang kita bakal install ni dan apakah yang saya masukkan dengan FOMO itu, korang kena tengok video ni sampai habis dan juga korang kena subscribe kalau korang rasa video ni sangat-sangat penting dan jangan lupa turn on the bell notification sebelum you guys mulakan video ini sebab takut korang termiss out video-video yang selepas ini kan. So, you guys kena keep up to date lah dan juga kalau korang rasa video ni bermanfaat, korang share dengan kawan-kawan korang dan juga tekan butang like dan juga enjoy the video. So, hari tu kita dah buat website. Mungkin ada you guys dah settle buat website dalam masa, you know, mungkin 5 jam tu, okay. So, the first video, siapa yang belum tengok lagi, korang boleh klik link di bawah untuk tengok macam mana nak buat website daripada A sampailah Z. Maksudnya, daripada kosong sampailah ada website lah. So, ini untuk follow up punya video which is kita nak install plugin-plugins yang penting lah. Okay. So, plugin yang penting yang saya rasa saya akan letak dua plugin yang penting ni. Ini lebih kepada customer service dan juga FOMO. FOMO ni, apakah FOMO tu? FOMO ni dia fear of missing out. So, dia nampak contoh ada orang lain beli, dia pun nak belilah. So, kita akan buat ni. Macam mana kita nak keluarkan perasaan seseorang itu dekat website kita. Okay, so ini adalah website kita yang hari tu kita dah buat kan. Okay, kita mungkin buat sama-sama. Ada yang dah follow sampai habis, boleh follow next step lah. So, next step apa yang saya nak buat adalah saya akan install customer service punya plugins lah. Okay, customer service punya plugin ni maksudnya adalah chatting system lah. So, dalam website, for me wajib untuk ada chatting system sebabkan orang sentiasa nak berborak dulu sebelum dia buat purchase. Jadi macam mana kita nak buat benda tu? Simple. Kita kena download plugins lah. Okay, pergi dekat plugins ni. Anda tekan add new. Lepas add new, dia akan bawa ke plugins punya ni lah. Okay, sorry dia lambat sikit. Okay, so macam mana yang saya selalu buat adalah usually saya akan gunakan beberapa platform lah. Usually paling senang dekat Malaysia ni orang suka menggunakan WhatsApp. Jadi saya akan menggunakan WhatsApp punya plugin. Okay, kita tengok dulu. Tekan saja WhatsApp kat sini. Kita tengok apa yang keluar. Right, dia akan keluar beberapa plugin. Kita akan tengok mana yang doing good lah. Mana yang bagus kita ambil. Mana yang tak bagus tak apa, kita tengok je. Alright, so dia ada suggest beberapa kat sini. Ada join chat. This one, click to chat. Okay, click through WhatsApp, WhatsApp business, and then WP chat app, social chat. Okay, jom kita tengok mana yang berkesan. Saya, yang ni saya tak ada orang kata apa yang spesifik, tapi saya akan tengok mana yang okay lah, yang bagus. Okay, tak apalah, saya akan pilih yang first sekali sebabkan ini adalah orang kata apa, bila dia first maknanya dia bagus lah. So dia ada 400,000 active installation dan juga ada 115 review yang baik. Kira 4.5 apa 4.9 ni kira okey lah. Yang ni pula 107 ataupun dia ada 300,000. So it depends mana yang nak pilih. Kalau kita pilih ni, okey saya pilih ni sajalah. Kalau korang boleh tengok yang lain. Okey, tekan dulu install now. Alright, you guys boleh follow apa yang saya akan buat ni lah. Yang ni lebih kepada macam mana kita nak dapatkan. Bila orang tu nak masuk website, korang nak buat iklan kan. Kadang-kadang diorang tak nak
tak nak, diorang nak ada orang kata apa, soalan tau. So bila diorang ada soalan, diorang akan bertanya, diorang akan tanyalah contoh size, contoh macam produk produk yang saya buat ni untuk website ni adalah produk apa nama ni? Baju, baju perempuan. So perempuan kan usually nak tanya size dia okey tak, kalau saya macam ni okey tak, tinggi tak dia punya apa kain tu, something like that lah kan. So dia orang nak perlukan confirmation. Okey, so jadi kita menyenangkan dia orang. Okey. So macam mana kita nak senangkan? Simple, kita gunakan sistem plugin yang ada dekat dalam dalam WordPress ni. Okey. So now kita dah habis install, kita tekan activate. Okay, selepas kita activate, kita akan setting sedikit lah. Setting tu tidak susah dan juga senang. You guys just hanya perlu follow saja apa yang dia suruh. Okay, now kita go to dah habis activate. Okay, now kita pergi bawah cari mana join chat. Okay, ni join chat. Okay, tekan setting. Okay. Alright. So sekarang ni nampak dia ada minta beberapa benda lah, nombor telefon, okay, berapa high, apakah yang perlu you nak tulis dalam dalam apa nama tu, dalam the nantilah bila bila klik WhatsApp tu kan, dia akan keluar macam satu message utama. So dia akan keluar ini, ada image, boleh pilih lah image mana kita nak. Ada yang nak letak gambar sendiri, tapi saya letak saja WhatsApp ni. Okay, so with admin channel, kita boleh tambah sebenarnya kalau nak tambah lah kan, tapi saya nak kekalkan WhatsApp saja. Okay, position on the screen, korang boleh decide lah dia dekat mana, sama ada dekat kiri sini ataupun sini. Usually saya akan letak sini lah, sebab senang, orang boleh tekan terus. So right, button delay, you guys boleh pilih dia nak keluar bila, 3 second biar saja. Okay, only display the button, okay tak nak, saya nak buat so, open WhatsApp web directly on desktop pun boleh kalau nak. Okay, apakah call to action dia adalah, okay, chat window. Okay, now kita akan pergi satu-satu lah macam mana kita nak setting ni. Okay, so first kita letak phone number. Okay, phone number, korang letak phone number korang lah, saya akan letak phone number klien ni. Okay, so saya dah letak phone number. Okay, saya tutup nombor phone number tu sebab tu nombor telefon klien saya tak nak apa dia ternilah. Okay, so korang boleh letak phone number tadi. So yang ni korang boleh letak lah apa yang you nak letak. Macam ni dia bagi tahu hi site tu, maksudnya nama website you lah. And then I need more info about the URL. Okay, so it depends on you. You nak tulis channel. Okay, contoh hi, I am interested with your dresses. Can I have more information? Okay, so you guys can letak apa yang you guys nak letak. Okay, ni as a testing. Okay, so tooltip, need help. Okay, pun boleh you guys nak letak apa. Kita akan test je dulu. Do you need any assistance? Help lah, senang. Okay, okay, position sikit, right, button delay, okay, ni biar-biar. Okay, now if you now check window, if you define a call to action, a window will be displayed. Okay, meaning that dekat nanti dekat tepi ni dia akan ada tulis tau something. So kita akan letak nantilah, hello, commerce, contoh lah kan. Hello commerce, how may I help you today? Okay, so button text, open chat, WhatsApp us. Oh, ini depend, kita akan test dia macam mana. Okay, color you guys decide, color macam mana you guys nak. Macam saya color nude, so kita test dulu macam mana color dia. Alright, select color. Okay, dark mode. No, you guys can detect lah. Yes or no, tak kisah. Saya letak no je dulu. Header, kita akan letak WhatsApp logo. Korang boleh letak lah power by join chat ke apa ke. Kalau nak custom, jom tulis apa. Let's see.
Check delay 10 seconds. Okay, ni maksudnya nanti bila orang kata apa, dia akan display after ni lah beberapa second. Contoh dia, korang ada WhatsApp, korang ada ni kan, check delay tu kan, so dia akan keluar. Alright, so page views. Okay, ni biar, for me biar display sikit dulu. Ni check window lah. Okay, no, ni biar saja. Okay, so save changes. Yes, lepas korang save changes, korang boleh pergi website balik and then kita akan tengok lah macam mana dia punya korang kata apa, dia punya perubahan. Okay, dah settle. Now kita refresh. Refresh dulu, kita tengok macam mana dia punya rupa. Okay, let's see. Okay, dah keluar, nampak. So tadi saya letak do you need any help, nampak dia keluar ni kan. So nampak, hello commerce, how may I help you today? So WhatsApp us ataupun depends on you nak tulis apa lah. So kalau you guys nak tukar talk to us, saya nak tukar lah talk to us. Talk to us. Okay, yang ni macam panjang ni kan. Panjang tak? Panjang sangat lah. So saya letak how may I help you sajalah today, itu tak ada lah. Okay, so save changes. Alright, kita tunggu jap dia refresh and then after dia dah refresh ini, kita akan check balik. Okay, kadang-kadang dia lambat sikit, biar dia lambat sikit. Tapi tak apa, kita bawa sabar je. Sebab kita guna hosting yang very low, so bila low tu dia lambat sikit lah. So kita kena faham jugalah. Okay, so now let's see macam mana dia punya ni. Sekarang ni, dia lebih pendek sikit lah. Okay, talk to us. Alright, so now bila kita tekan ni, what happen? Jom tengok. Alright, so dia akan keluar macam ni lah. Hi, I'm interested with your address, can I have more information? So seperti yang you guys tengok, macam ni lah. I am interested with your address, can I have more information? So bila korang tekan open WhatsApp, dia akan buka WhatsApp dan juga ni. So saya akan buka WhatsApp. So macam ni lah apa yang you guys akan dapat lah. Alright, so korang padam je. Alright, so now kita dah settle satu one of this important plugin untuk kita nak dapatkan lebih conversion lah. Conversion ni tinggi, bagus untuk kita punya next, kita pun dapat increasekan sales lah. So itu yang kita nak before kita run iklan . Okay, now kita nak akan install plugin yang kedua. Okay, pergi plugins and add new lagi. Saya akan buat saya satu supaya korang boleh follow dengan senang. Alright, so now yang kedua saya akan tambah FOMO punya plugin. Okay, nama dia Sales Notification X. So, apakah kegunaan dia? Nanti you guys akan tengok betapa bagusnya this notification. You guys boleh tengok siapa yang membeli, so that bila keluarkan keluar dekat website you guys, orang boleh nampak lah macam oh last bila dia beli apa semua. So let's see. Control sales notifications. Jadi tengok apa yang keluar. Okay, so ada beberapa kat sini, but apa yang kita nak dia ada banyak kat sini kan, so kita akan pilih notification X yang ni, this one. Walaupun yang tadi kita tak pilih atas, kenapa? Sebab saya tak pernah guna, saya akan guna yang ni. So ini nama dia notification X. So korang just click install. Okay, kalau korang tengok best promo, social proof, sales pop-up and WooCommerce notification bar with Elementor. So dia dah, itu kan kita pakai Elementor dan juga kita pakai WooCommerce. So dia dah mix, dia dah apa yang kita guna tu, dia dah orang kata apa, dia dah sekali kan. So lebih mudah lah untuk you guys dapatkan nak setting. Yang lain-lain tu saya tak pasti sebab mungkin setting dia akan lebih sukar sedikit, tapi yang ni dia dah sekali, so kita guna je lah. Right, so macam biasa klik activate. So selepas you guys dah activate, macam biasa kita akan setting lah. Okay, so tadi dia akan keluar kat sini kan. Yang ni keluar kat sini. Yang ni kita nak keluar kat sini pula. Dia akan lebih ni lah, proper lah. Kita akan gunakan page ni dengan sebaik mungkin. Tak ada apa, tiada ruang untuk
Orang kata apa, orang untuk keluar daripada website ni, insyaAllah. Okay, so now kita go balik tu kat sini. Okay, so dia akan keluar this pop-up. So tak perlu pergi setting, so dia akan terus pergi kat setting ni sendiri. Now dia akan tanya macam mana nak keluarkan dia. So kat sini ada beberapa lah. Kat sini korang nak keluarkan certification, comments, reviews, download stats, apa ni semualah, semua dekat sini. Dan juga ada beberapa pro, apa, pro punya functions lah, which is kita akan gunakan sangat. So now kita akan guna sales notification saja. So source kita akan pilih WooCommerce. Okay, and then yang ni biasa sajalah. So next. Okay, teams macam mana? Team macam mana rupa dia akan keluar. So you guys boleh pilih macam mana rupa dia. Kalau tanya saya akan pilih yang macam ni lah, sebabkan dia ada gambar. So ada gambar tak ada gambar tak kisah pun, tapi at least kalau dia ada gambar dia akan keluar kat sini. Okay, so dia akan keluar apakah jenis produk tu. Okay, so next, show on, kat mana kita nak tunjuk. You guys boleh pilih lah show everywhere, meaning that semua page akan keluar the notification, tapi you guys pun boleh pilih juga dekat lokasi-lokasi yang mana je yang you guys nak lah. Ada yang letak dekat mana, dekat home saja, front page saja kan. So yang lain tak nak sentuh kan. So it depends. And ada juga you guys nak semua tempat tapi nak hide dekat satu location. So depends on you, tapi saya akan show everywhere saja. Display for everyone, you guys can actually set for logout user ataupun login user, but I set for everyone saja. Okay, position tadi bottom right dah ada. Bottom right ni kat sini dah ada, so saya tak nak kacau, saya akan guna bottom left. Okay, so click next. Alright, so you are about publish notification, so you are finalizing. Kita boleh rename dia lah macam mana apa semua, tapi kita akan biar saja. So tekan je publish. Okay, so lepas ni kita akan tengok macam mana rupa dia dekat website. Saya tak pasti akan ada keluar ke tak, sebab saya ada test buat purchase hari tu. Saya harap dia keluar lah. Alright, so now kalau berasa dekat sini, dia akan keluar macam data ni lah. Okay, so kita boleh turn on, turn off. Ini macam dashboard dia. You guys boleh pilih notification and check all notification. So kalau korang ada masalah dia tak keluar, contoh macam ni kan, dia tak keluar. Kalau korang pergi balik kat website kan, dia tak keluar tau. So bila tak, masalah tak keluar ni, you guys simple je, korang hanya perlu pergi dekat apa, saya akan tunjuk dulu. Kadang dia tak keluar tau. Okay, so let's see, guys, biar jap. Okay, nampak kan dia tak keluar kan. Okay, so masalah dia adalah kita kena buat setting sedikit lah. Okay, macam mana kita nak buat tu? Simple je. You guys hanya perlu pergi balik dekat WordPress dashboard. And then korang pergi balik dekat setting ni. Okay, korang boleh tekan sini ataupun tekan je edit ni. So, mana-mana satu korang boleh tekan edit. Lepas tu, you guys hanya perlu pilih. Okay, tengok eh. Bahagian sini dia ada source, design, content kan. Okay, dia ada source, design. Okay, yang ni tadi kita dah setting, source design, content kita tak ada tadi. So you guys boleh decide lah macam mana you guys nak letak. Okay, title ni semua macam mana dia nak keluar. Alright, and then display. Okay, display tadi kita ada settle. And then also customize. Okay, pergi bahagian customize ni. Okay, so now bottom left, notification size 500. Kalau terlalu besar kita kecilkan, kita kecilkan sikit lah, 200 saja. Okay, display close button boleh. And saya tak nak hide. Okay, so delay before first notification boleh, ini biasa saja, saya biasa saja kalau korang nak edit. Tapi apa yang penting adalah dekat bahagian sini. Okay, so display from the last, tadi 2 days kan. So saya testing buat purchase tu I think dalam 10 hari lepas. So apa saya perlu buat adalah macam mana kita nak buat dia nampak lebih legit is very simple. Saya akan letak dia tinggi sikit lah. So 30 days. So loop notification, kita boleh dia buat dia loop lah, maksudnya dia akan terus bergerak saja. Okay, so now letak 30 hari and then pergi atas sekali, bukan atas sekali lah, scroll atas sikit and then click update. Okay, korang update dulu biar dia update. Okay, settle. Alright, so apa boleh buat adalah refresh balik website ni. So you guys bila dah refresh, okay, now kita tunggu sekejap. Okay, buat-buat scroll dulu. Alright, nampak dia dah keluar dah. Macam ni lah rupa dia. So, Izzat Azwar just purchase. So, memang saya ada buat purchase. Saya buat testing sajalah untuk this product. Okay.
So tadi kita tengok notification saya, dia besar juga, kita kecilkan lagi lah 100. Lepas tu saya nak okay ni dah, and then tengok kat display jap. Okay, display tak ada apa, content. Okay, so saya tak nak letak full name, saya nak letak first name je. Okay, so update. Okay, bagi dia nampak ni sikit, apa nama tu, kemas sikit lah, tadi tu macam panjang sangat kan. Okay, so jap, tunggu dia setting. Alright, dah settle. So macam biasa, refresh balik. Okay, so yang ni design ataupun preferences template semua ni, it depends on you lah, macam mana you guys nak letak dia. Macam saya akan gunakan basic tadi lah. Okay, now let's see macam mana dia punya new look dia. Okay, boleh lah. So dia tak besar sangat, dan juga tak kecil sangat, so still okay lah. Dia nampak benda tu yang ni, so dia akan loop. Nampak dia akan sentiasa loop lah. Okay, so yang ni semua you guys boleh setting sendiri macam mana you guys nak. And ini adalah dua important plugin yang saya recommend. Okay, so you guys boleh implement, korang boleh download dan juga install dan juga test untuk you guys punya website. Okay, yang penting adalah jangan orang kata apa, sentiasa cari cara lah macam mana kita nak increasekan website punya performance selain daripada kita create website sahaja. So ini dua adalah basic yang saya rasa important pada awal-awal ni, lagi-lagi baru nak apa, baru nak ni kan, baru nak berniaga ni kan. So kena ada this kind of feature-features ni, gunakan sebaik mungkin so that orang ada intention untuk membeli sebab so. Okay, so kalau korang rasa video ini bermanfaat dan juga video ini patut ditengok oleh rakan-rakan usahawan korang, korang boleh share dekat mereka. Dan juga kalau korang rasa video bermanfaat, korang boleh klik like dan juga subscribe. Kalau tak nak terlepas, tekan bell notification untuk dapatkan video yang terbaru daripada saya sendiri. Di sini saya Izzat Azwar bin Nazri. Saya akhiri dengan terima kasih sebab tengok video saya sampai habis, sampailah sekarang. Dan juga kita berjumpa lagi to the next video. Assalamualaikum.